Puan tolonglah saya. Puan tolonglah. Bekalnya dah habis. Apa perlu saya buat? Saya tak dapat nak tahan lagi. Tolonglah saya. Apa perlu saya buat? Tips yang pertama untuk anda menguruskan detoksifikasi adalah cari tempat yang tidak bising dan tenang. Kerana anda yang sedang berhadapan dengan simptom withdrawal atau kegianan, anda akan berhadapan dengan satu perasaan gelisah dan memerlukan tidur yang banyak. Sebagai contoh, simptom untuk mereka, simptom 1 hingga 14 hari bagi mereka yang mengambil darah jenis heroin, ada 3 simptom yang akan anda alami. Yang pertama adalah kelaparan yang melampau. Kedua, rasa mengantuk yang melampau akan mengakibatkan hypersomnia. Dan yang ketiga, merasa gelisah. Kerana itulah anda perlukan tempat yang tenang dan tidak bising untuk memastikan anda kekal boleh melakukan detoksifikasi dengan lebih baik. Tips yang kedua adalah anda memerlukan tidur yang secukupnya. Sangat penting untuk anda mendapat tidur yang secukupnya supaya proses nyah toksin tadi ataupun nyah kimia darah di dalam badan tadi dapat dilakukan secara neutral ataupun secara natural. Jadi adalah amat penting juga untuk anda makan banyak buah-buahan dan banyakkan meminum air supaya dehydration akibat tidur yang lama tadi dapat dielakkan. Okey, seterusnya untuk tip yang ketiga pula adalah amat penting untuk kita mengetahui apakah simptom withdrawal yang kita akan hadapi. Seperti yang saya berikan contoh tadi, mungkin anda akan merasa sedikit gelisah, sakit-sakit otot, hidung berair, tidur yang lama, mengantuk, dan mungkin dalam masa yang sama juga anda akan berhadapan dengan perasaan-perasaan yang tidak enak ataupun tidak selesa akibat daripada anda memberhentikan pengambilan dadah tadi. Tetapi jangan bimbang kerana proses ini akan berlaku dan berlalu apabila anda telah selesai menghilangkan semua kimia yang dalam badan anda, dengan syarat kita lakukannya dengan sabar, tenang dan mempunyai kekuatan hati. Ini sangat penting. Kekuatan hati anda dalam mengatasi rasa sakit akibat withdrawal tadi akan membantu proses ini dilalui dengan berjaya. Seterusnya untuk tips yang keempat adalah mengamalkan teknik relaksasi. Apa sahaja cara yang anda boleh gunakan untuk anda menghilangkan rasa tidak selesa tadi akibat daripada terputusnya bekalan dadah. Ya, saya tahu proses ini bukannya senang dan bukannya mudah, tetapi ada banyak teknik dan cara untuk anda meredakan perasaan tersebut. Sebagai contoh, seperti menarik nafas dengan betul, teknik menarik nafas dengan betul. Kedua, berzikir ataupun beristighfar secara spiritualnya, amalan zikir atau mendengar zikir mungkin boleh meredakan sedikit rasa ketegangan yang anda hadapi, dan juga melihat gambar-gambar yang menenangkan, mendengar bunyi ataupun muzik yang boleh menghilangkan rasa tidak selesa yang anda hadapi. Sekali lagi, walaupun saya telah terangkan banyak teknik tadi, yang paling penting adalah kesabaran dan ketenangan serta kekuatan hati anda berhadapan dengan rasa sakit tersebut. Yang terakhir sekali, ini sangat penting sebab tu saya sebutkan tadi, amat penting untuk kita faham dan kenal apakah simptom withdrawal akibat rasa gian yang kita hadapi tadi. Sekiranya kita merasakan tidak tahan dan telah mengakibatkan, sebagai contoh muntah-muntah yang teruk ataupun cerit-berit akibat daripada anda berhenti daripada mengambil dadah, cepat-cepat dapatkan rawatan di hospital berdekatan. Pesanan saya kepada anda yang berada di luar sana, jadikanlah tempoh perintah kawalan pergerakan ini. Kita tak boleh keluar, pergerakan kita tersekat, mungkin kita tak berjumpa dengan rakan-rakan yang boleh mendorong kita untuk terus mengambil dadah. Jadikan ini sebagai salah satu turning point untuk kita berhenti daripada mengambil dadah. Katakan anda boleh, dan katakan dengan sesungguhnya bahawa proses detoksifikasi ini walaupun sedikit sukar dan sedikit menyakitkan, tetapi boleh dilaksanakan dengan syarat sabar dan laluinya dengan kekuatan hati. Saya doakan anda semua berjaya
mengharungi perintah kawalan pergerakan ini dalam masa yang sama kekalkan momentum kepulihan anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay at home.